haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah pagi ini seperti mana bulan lepas ya, Nurul Yakin fi sirah sayyidil mursalin ya, semua ada kitab, ada kita ni. Ada yang tak ada nampaknya tu? Jadi kita sudah sampai muka surat yang ke berapa tuan-tuan? Dah habis kan? Muka surat 4 dah habis kan? Baru 2. Qusay tu, Qusay adalah anak daripada situ ya. Okey, kita ada buat beberapa apa ni, gambar rajah ya pada bulan lepas tentang nenek Rasulullah ya. Nenek Rasulullah. Nabi ada 5 nenek kan? Dah hafal kan? Ustaz suruh hafal pada bulan lepas. Ya. Jadi kalau nenek kandung Nabi, siapa nama dia? Nenek kandung dia? Kak Zarina, siapa nenek kandung apa Nabi? Sebab Datuk Nabi Abdul Muttalib semua orang tahu. Ya, itu tanya budak tadika pun tahu kan? Ha, jadi nenek Nabi, nenek kandung. Siapa nama dia? Nenek kandung. Bukan. Bukan. Dah 4 orang jawab yang sama. Ya. Yeah. Jadi nenek kandung Nabi. Nenek kandung Nabi tu isteri yang ketiga. Fatimah. Ah, memanglah Ustaz dah bagi. Ustaz dah bagi contoh, ya. Yeah. Ha. Jadi nenek kandung Nabi tu bukan. Halah itu adalah mak saudara Nabi. Dia nenek Nabi dan dia mak saudara Nabi. Jadi yang nenek Nabi sebenarnya ialah siapa dia? Nama dia ialah Fatimah binti Amru. Fatimah binti Amru, ya. Yeah. Siapa yang datang pada bulan lepas lah, yang tak datang tak dapat lah, ya. Yeah. Jadi tolong ambil nota daripada kawan-kawan lain. Jadi Fatimah binti Amru, beliau adalah nenek kandung Nabi. Maksudnya yang 4 lagi ialah nenek tiri lah. Nenek tiri bermula daripada Sofiyah binti Jundub. Ya. Yeah. Sofiyah binti Jundub itu adalah nenek tiri sulung Nabi, dan daripada nenek tiri sulung itulah dapat datuk dapat apa? Dapat Nabi punya apa? Dapat Nabi punya Pak Long. Ya, yeah? Nenek sulung lagi dapat Pak Long lah. Pak Long Nabi siapa nama dia? Pak Long Nabi? Al-Haris, ya. Yeah? Pak Long Nabi ialah Al-Haris. Al-Haris bin Abdul Muttalib. Dan Nabi punya Mak Long, ya. Yeah? Mak Long maknanya mak saudara sulung, ya. Bukan isteri pada Pak Long tu, ya. Maknanya daripada kalangan apa ni, apa adik-beradik siapa tadi, ya, adik-beradik kepada Al-Haris tadi ialah Arwa nama dia. Arwa tu nama perempuan, ya, tapi bukan Arwah, ya. Sebab kalau orang Arab biasa nama Arwa, ya. Jadi Arwa tu maknanya yang apa kata, kalau minum tu maknanya yang sudah kenyang lah, kenyang daripada minum, ya. Kalau kita kata asbak, yang kenyang apa ni, perut dia, ya, makanan. Satu lagi ialah yang hilang haus dia, dahaga dia, arwah itu. Nabi punya maklum, ya. Tak apa, Ustaz try je tanya dia. Kalau Abu Lahab, mak kepada Abu Lahab siapa? Ya, lu benar. Jadi perempuan kena biasakan tengok family tree tu, kena biasakan, ya, supaya kita tahu bila orang sebut. Sebab kalau tidak nanti apa kita panggil, sebab susah kalau kita tak tengok pada tu, ya. Jadi bila kalau orang tanya kita, siapakah nenek Nabi? Okey, kita dah tahu dah, Fatimah binti Amru, ya. Siapakah nenek tiri sulung Nabi, ya? Siapa tadi? Sofiyah binti Jundub, ya. Salah seorang daripada nenek tiri Nabi itu adalah mak saudara Nabi juga. Dia nenek Nabi, tetapi dia juga adalah mak saudara Nabi. Ya, mak saudara Nabi maksudnya dia adik beradik dengan mak Nabi. Mak Nabi Aminah binti Wahab. Jadi Aminah binti Wahab ada kakak, ya, dan kakak dia nama dia Halah binti Wahab. Jadi Halah binti Wahab, Aminah binti Wahab kan sama-sama binti Wahab. Ya, jadi Halah binti Wahab tu mak saudara Nabi daripada belah mak, daripada belah Aminah kan. Dan beliau juga adalah isteri kepada Abdul Muttalib. Jadi maknanya Nabi boleh panggil dia dua lah. Nabi boleh panggil dia nenek
ataupun Nabi panggil dia mak saudara, makcik, ya. Ha. Sebab dari segi usia, ya, walaupun dia adik-beradik tapi usia. Macam kita kata apa ni, Hamzah kan? Hamzah bin Abdul Muttalib. Dia pun bapa saudara Nabi. Tetapi dia hanya 2 tahun lebih tua daripada Nabi. Dia, walaupun dia bapa saudara tapi senior 2 tahun aja. Jadi kita tak bolehlah banding siapa tadi? Kita nak banding Hamzah dengan Abu Talib, jauh. Hamzah dengan Al-Haris, oh jauh sangat. Memanglah sama-sama bapa saudara kan, tapi daripada mak, daripada nenek yang berbeza. Ya, ha, kalau Hamzah daripada siapa? Siapa nenek, siapa mak dia? Mak Hamzah tu. Ha, Halah tadilah, ya, Halah tu. Jadi baru kita tahu, eh, kita kata Hamzah ni pasal apa, dekat dengan Nabi. Kalau ustaz tanya dalam exam, soalan ustaz, ya. Kalau ustaz tanya, ustaz kata berikan sebab. Ya, ustaz takkan tanya, siapakah mak apa ni Hamzah? Oh, tu senang. Itu soalan budak-budak terika. Ustaz akan tanya, berikan 2 sebab ataupun 3 sebab mengapa Hamzah bin Abdul Muttalib sangat rapat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jawapan yang pertama apa? Ya, jawapan pertama apa, Kak, apa? Lupa nama, Kak. Kak apa, Kak? Apa? Anijah, ya. Ha, ustaz nak sebut Anujah tadi. Tapi Anujah tu macam nama orang India kan, ya. Ha, Anijah, ya, Kak Anijah, ya. Mengapa Hamzah dekat dengan Nabi? Apa sebab dia? Apa sebab dia? Bapa saudara dia. Ah, tak, kalau bapa saudara Al-Haris, bapa saudara. Dua dua rapat batu ya dia. Ah, sebab buat dalam bahasa Melayu, buat dengan ayat penuh, ayat penuh. Lepas dia 2 tahun tua je. Ya. Ah, macam tahun. Ah, jadi jawapannya kerana kedekatan umur tadilah. Kerana umur Hamzah hanya 2 tahun lebih tua daripada Nabi. Disebabkan usia yang hampir sebaya, itu huraianlah tu, ya. Ha, disebabkan usia yang hampir sebaya, maka hubungan mereka sudah seperti kawan rapat. Memang Nabi dengan Hamzah macam kawan rapat. Itu antara sebab utama Hamzah rapat dengan Nabi. Saidina Abbas juga rapat dengan Nabi kerana faktor usia juga. Kalau Hamzah 2 tahun lebih tua, Hamzah hanya apa, Abbas hanya 3 tahun lebih tua. Tapi daripada mak yang berbeza. Hamzah daripada Halah, ya. Ha. Hamzah daripada mak dia Halah binti Wahab. Manakala Abbas daripada, kita tengok balik. Ha, Hamzah daripada kota, daripada siapa tadi? Daripada Nutailah. Nutailah, ya, Nutailah. Ha, Nutailah tu daripada perkataan Nutella. Ingat Nutella? Nutella yang kita sapu dengan roti tu. Nutella kan? Sebab dia kena macam tu. Nama ni kita kena kaitkan. Kita kena bayangkan muka orang tu dan kita kena apa? Kita kena kaitkan dengan sesuatu yang macam contoh tadi dalam kelas sirah. So, sebelumnya ada kelas sirah tadi. Tapi apa, pakai Zoom lah. Ya. Ha, jadi dia tanya, "Ustaz, mana ustaz nak ingat surah ni?" Ustaz kata macam ni saja. Ustaz kata surah An-Nahl kan? An-Nahl surah lebah. Jadi surah lebah ni surah yang ke-16. Jadi bayangkan ada seorang lelaki ni, ya, dia tengah berjalan pada waktu malam, ada 16 ekor lebah sedang mengejar dia. Pasal apa ustaz kata malam? Sebab lepas surah 16, surah Al-Isra', surah 17. Al-Isra' ialah surah, Al-Isra' cerita perjalanan malam. Jadi bayangkan seorang lelaki, ya, sedang dikejar oleh 16 ekor lebah, surah 16. Pada waktu malam surah Al-Isra', dia bekerja nak pergi ke gua. Sebab gua tu Al-Kahfi surah 18. 16 ekor lebah, ya, kejar seorang lelaki yang sedang berjalan pada waktu malam menuju ke sebuah gua. Ya. Bila sampai saja di gua, dijumpa dengan seorang perempuan. Nama perempuan tu Maryam, surah 19. Kan 16, 17, 18, 19. Boleh tak bayangkan? Kalau tak boleh, ustaz tak boleh tolong. Ya, ustaz kena buat gambar ni. Oh tak ada ni hari ni. Ha, okay. Ya. Ha, jadi kena, sebab kalau tidak nanti kita tak dapat. Jadi ustaz cuba tolong aje. Ya. Ha. Ustaz boleh tambah lagi, ya. Ha. Sebenarnya ada 4 orang yang berjalan, 4 orang berjalan tu. Untuk mencari hak ni. Hmm? Untuk mencari untuk bertemu dengan Maryam. Tak apa. Tengok eh. Tak boleh. Ni boleh, ya? Boleh. Ni yang kena bawa, tak boleh.
tak takut dia terlanggar pula. Oh, jatuh ni. Bawa sekali. Dia daripada surah 11 eh. 11, 12 ni. Jangan salin dulu, jangan salin. Dia trik menyalin ni, masa guru tengah tulis jangan salin. Guru tengah tulis kena tengok. Ustaz kena ajar study skill lah pada tuan-tuan dan puan-puan. Pasal di universiti, di UPM, ustaz ajar study skill pada pelajar-pelajar tahun 1 yang baru masuk, supaya mereka pandai ambil nota. Sebab benda ni, walaupun budak tu genius, tapi kalau note taking tak pandai, gone lah. Percayalah. Dia tak boleh score A. Ya? Yeah? Note taking tu adalah satu apa kita panggil, satu kemahiran, satu skill yang sangat penting. Sebab itu, bila kita tengok anak kita punya nota, kita dah boleh tahu dia pelajar cemerlang atau tidak. Hanya melalui note taking. Percaya je cakap Ustaz. Ya? Yeah? Ustaz deal dengan student sekolah menengah, apa ni, apa kita panggil, universiti. Ustaz pun dah lama, banyak tahun lah. Ya? Yeah? Ha. Termasuklah kelas-kelas dewasa macam ni, kelas-kelas pemulihan macam ni. Ya? Yeah? Ha. Yalah, sebab dulu kan tak sempat nak belajar, dulu kan sibuk kan. Ya? Yeah? Ha. Jadi kena panggil kelas pemulihan. Jangan salin dulu. 14, 15 nak kena kenal ni dah. Dia dah apa dah? Dah kering. Ya. 16, 17, 18, 19, 20 ya. Ini surah 11 sampai 20. 11 ialah surah apa? 11 ialah surah Hud. 12 surah Yusuf. Ya, terima kasih. 13 ialah surah Ar-Ra'du. Ya. Ar-Ra'du. 14 surah Ibrahim. 15 surah Al-Hijr. Ya. 16 surah An-Nahl. 17 Al-Isra'. 18 Al-Kahfi. 19 surah Maryam, tak ada Al. 20 surah Thaha. Ya. Ha. Jadi kita kena buat cerita lah. Yang pertama kita kena senaraikan dulu. Ya? Ha, lepas tu nanti kita buat cerita dia. Ya? Mungkin dia dah habis. Jadi, dua orang lelaki, nama dia Hud dengan Yusuf, kena buat cerita. Ya. Terima kasih. Tak apa, usah pegang. Dua orang lelaki, ya, dua orang lelaki. Dua orang lelaki kan? Dua lelaki tu Nabi ya. Nabi Hud dan Nabi Yusuf, ya. Apa ni? Apa kita panggil ya? Ar-Ra'du ni apa? Guru. Ibrahim nama orang juga, ya. Ha. Al-Hijr nama tempat. Ni nama tempat. Nama tempat di utara Al-Madinah. Ya, yeah? Ha. Kampung Nabi Soleh. Kampung Nabi Soleh. Madain ni, Madain Soleh. Madain Soleh tu, ya. Yeah? Dengan Al-Hijr ni sama. Al-Hijr. Memang nama tempat tu Al-Hijr atau Madain Soleh di utara Madinah, lebih kurang dalam 480 km daripada Madinah. Kalau kita nak pergi satu hari, lepas subuh biasanya sarapan di hotel, lepas sarapan kita naik bas, kita menuju ke Madain Soleh. Ya, yeah? Kita akan sembahyang Zuhur kat sana, sembahyang Asar kat sana. Lepas tu baru kita balik. Maknanya the whole day tu kita kena ambil masa. So kita kena pergi Madinah, tak boleh 3 hari, kena 4 hari minimum. Baru boleh ustaz bawa pergi ke Madain Soleh. Ya, yeah? Arab Saudi benarkan kita pergi. Baru kita tengok kampung Madain Soleh. Tapi kita tak boleh lama-lama kat situ sebab kawasan tu kawasan azab. Nabi pun cepat-cepat dan Nabi tutup kepala dengan sesuatu. So kalau kita pergi situ, bolehlah ambil gambar tapi janganlah happy-happy sangat. Sebab kita pergi itu untuk ambil iktibar bahawasanya pernah berlaku azab di sini. Ya. Yeah? Sebab dalam Quran Allah kata fasiru fil ardi, berjalanlah kamu atas muka bumi. Fanzuru, lihatlah kaifakana, bagaimana akibatul mukazzibin. Bagaimana kesudahan orang mukazzibin, orang yang mendustakan agama. Kau tak? Kaum Samud. Oh, sama. Kalau Ad bawah Yaman. Ya. Sebelah sana, ya. Ha. Ni kaum Ad ni. Ya. Kaum Ad.
Okey. Eh, kaum Samud, sorry. Baru cakap dah ni. Kaum Samud. Ya. Kaum apa tadi? Kaum Samud. Kaum Samud. Ya, kaum Samud, Nabi Soleh, Madain Soleh, jarak lebih kurang 480 km. Al-Hijir, ya. Kalau An-Nahl tadi lebah. Ya. Ha. Jadi lebah. Ada berapa lebah tu? Ada 16. 16 ekor lebah. Ya, Isra' perjalanan. Perjalanan waktu malam. Kalau waktu siang tak panggil Isra'. Al-Kahfi gua tadi. Nak pergi gua kan? Sampai di gua jumpa Maryam. Ya. Jadi dalam gua tu ada bilik-bilik tau. Ada bilik-bilik dalam gua tu. Ya. Ha. Jadi bilik yang ke-19 jumpa Maryam. Bila dah sampai bilik ke-19, Maryam bawa dua-dua orang ni pergi jumpa dengan Pak Cik Toha nama dia. Toha duduk di bilik nombor 20. Dia kena macam tu, kena buat cerita karangan, dia baru dapat. Ya? Ha, semua kat sini kita kena mengarang lah. Ya? Jadi Nabi Hud dan Nabi Yusuf, ya, dua lelaki, pada waktu sedang guruh, tengah guruh, dia keluar tu, keluar pada rumah, tengah guruh tu, ya, dia pergi ke mana kita nak sebut. Ya? Dia nak mencari Ibrahim. Cari Ibrahim. Ya? Waktu guruh, pergi cari Ibrahim. Pergi cari Nabi Ibrahim yang duduk dekat kampung Al-Hijir tu. Dia duduk dekat kampung Al-Hijir. Ya? Jadi dalam perjalanan, ya, dalam perjalanan tu, apa ni, sampai di Al-Hijir, mereka dikejar oleh 16 ekor lebah. Ya? Perjalanan berlaku pada waktu malam. Ya? Ha, tapi mereka dapat lepas lah. Ya? Sehingga sampai di gua. Bila masuk dalam gua, banyaknya bilik. Ya? Ha, jadi aku cari 1, 2, 3. Sampai ke bilik yang ke-19, jumpa Maryam. Tanya pada Maryam. Maryam, ya? Ha, Pakcik Toha duduk kat mana? Pakcik Toha sebelah ni aje. Bilik nombor 20. Jumpalah dengan Pakcik Toha. So, hafalah 11 sampai 20. Ya? Ha. Jadi kena buat macam tu cerita dia. Cerita nombor 1 Al-Fatihah sampai surah Yunus pun ada cerita juga. Ya, dia setiap 10 10 10 10 nanti dapatlah semua. Macam tu cara dia. Ni ustaz cerita sendiri. I'm a composer, ya. Composer. Ya. Ah, nantilah cerita lain, masalah lainlah pula. Takkan semua nak cerita. Sebab kalau tidak kita tak ingat. Pasal dalam usia macam ni bukan senang nak ingat. Ya, nak ingat surah apa, surah Al-Muluk dengan surah Sajadah pun payah kita kata. Ya, ha, so itulah cara dia. Ya. Al-Fatihah tu lagi menarik. Dia kisah anak kepada Sultan Muhammad Al-Fatih. Cerita dia, cerita perempuan pula, budak perempuan pula. Ini cerita lelaki kan? Nabi Hud dengan Nabi Yusuf. Sebab kalau Fatih tu lelaki, perempuan Fatihah. Ha, budak perempuan nama Fatihah, ya. Ha, macam mana cerita dia? Itu episod akan datang lah. Ya. Tak bolehlah cerita hari ni. Ya? Ha. Bagi suspense sikit. Tolong hafal yang ni dulu. Yang ini dapat hafal pun cantik dah. Berapa orang lelaki yang pergi? Dua. Siapa nama dia? Hud dan Yusuf. Hud dan Yusuf bukan Ibrahim. Hud dan Yusuf pada waktu bila? Sedang guruh. Mereka pergi mencari Ibrahim. Ya? Ha. Jadi dalam apa ni, Ibrahim tu duduk di satu tempat. Nama kampung tu apa? Al-Hijir. Al-Hijir tu di utara Madinah, kena ingatlah. Ya, Al-Hijir tu utara Madinah sebab betul lah, sebab Nabi Hud daripada selatan. Nabi Hud kan daripada Yaman. Nabi Yusuf daripada utara. Jadi mereka Yusuf daripada, sebab Yusuf ada Palestin. Ya, sedangkan Nabi Hud daripada bawah nak pergi jumpa apa ni, Nabi Ibrahim. Ya, sebab Nabi Ibrahim di pada masa tu dah turun ke bawah. Ibrahim pun Palestin juga. Tapi dia dah berpindah ke Al-Hijir. Hijir tu nama tempat dekat utara Madinah. Jadi bila sampai di situ, mereka dikejar oleh 16 ekor lebah. 16 ekor lebah, ya. Ha, mereka pun berjalan lah. Berjalan cepat, Al-Isra'. Al-Isra' ni bukan jalan lenggang kangkung, tak? Jalan cepat. Sebab Nabi dan Rasul kan tak ada jalan lambat-lambat. Cuba tengok dalam hadis, dalam kitab Syama'il Muhammadiyah, dia sebut Nabi ni jalan macam menuruni bukit. Mana Nabi punya jalan tu tegap tau, tegap. Tegap dan tak ada buang masa. Ya, itu Rasulullah. Kemudian, apa ni, mereka pun berjalan selamat daripada 16 ekor lebah tadi, sampailah di gua.
Sampai di gua, mereka tengok banyak bilik. Bilik mana? Mereka pun cek satu-satu. Bilik ke-19 bawa ada orang. Nama dia Maryam. Ya? Ha. Mereka pun kata, Maryam, boleh tak bawa kami jumpa apa Ustaz Toha? Ustaz Toha lah senang cerita. Sebab Ustaz Toha tu selebriti TV. Ustaz Toha nama dia. Dia pandai cakap Urdu. Dia belajar di India. Ya? Ha. Dia boleh Urdu, English dia pun bagus. Dia pun buat tadabbur juga. Satu juzuk satu hari. Dalam masa PKP Ramadan dulu dia buat apa TV Oasis juga asalnya Oasis ya, kalau Quran Time di ni kan Quran Time di TV Hijrah dia di Oasis ya. Ha. Okey 106 dululah, sekarang tak tahu 10 berapa masih ya, masih sama. Okey, jadi pergi jumpa Ustaz Toha, selesailah, itulah destinasi dia ya. Ha. Okey, clear ya, tolong hafal, nanti ujung kelas nanti Ustaz akan tanya siapa yang tak dapat tak boleh balik ya. Ha. Okey, selesai. Ada soalan apa-apa nak tanya? Jadi benda-benda macam ini kita kena buat sebenarnya. Kita kena cerita. Kita kena buat cerita. Bawa ingat. Sebab tu orang boleh hafal nombor, boleh hafal apa tu. Ya, dia ada teknik dia. Ya, teknik mengingat. Ya, ha, dia panggil memory skill. Dia panggil. Dan dalam dunia ni ada pertandingan. Orang mengingat nombor. Yang orang boleh ingat nombor. Ya, orang boleh ingat alamat. Orang boleh ingat nama. Orang boleh kaitkan. Macam mana kita nak kaitkan? Ingat. Ya, ha, macam mana? Bukan senang tu. Ya, ha, tapi ada trik, ada teknik dia. Ya, ha. Sebab tu kadang-kadang kita tengok ustaz ni semua orang dihafalnya nama kan. Kita kena kaitkan lah. Ya, ha. Bila ustaz tengok Haji Ramlan sebagai contoh, ustaz kena ingatkan. Ramlan tu ramai ustaz jumpa. Ramlan yang paling terkenal, Ramlan Askolani nama dia. Ramlan Askolani tu pemain wilayah, pemain bola. Dia jadi coach wilayah juga. Ya. Jadi Haji Ramlan ni ustaz kena ingat macam mana? Haji Ramlan. Ah, okay, Haji Ramlan Proton. Ya, ha. Ya, ha, jadi itu saya nak kena kaitkan macam tu. Ya, ha, jadi kita kena ingat sesuatu benda ya dalam ni kan. Macam apa kita panggil kak ni, kak Wan ni sebagai contoh kan. Wan ramai. Wan Azizah ke? Ya, Wan apa macam-macam Wan kan. Ha, ni nak ingat macam mana ya? Ha. Tengoklah dia kan selalu tunduk, jadi jaga hati je. Hati dalam bahasa Arab afidah. Ya, jadi Wan afidah. Tapi dia kata saya nama dia Afidah. Sebenarnya ustaz kata betul kan? Afidah. Ya. Ha. Kak Anijah tadi tu ustaz ingat Anuja tu ustaz salah macam Anuja ni nama. Rupanya Ani, Kak Ani boleh panggil dia Kak Ani. Kak Ani campur dengan Kak Jah. Ya. Ha. Dia sebenarnya dua orang ni, ya. Ha. Jadi dia satukan jadi Ani campur Jah, Anijah. Ya. Ha. Kak Zarina tu tak tahulah tapi dia punya style tu ada. Memang kalau nama dia Zuraidah tak kena Kak Zarina ni ya. Ha. Kalau Zarina tu mungkinlah ya. Ha. lebih tepat. So itulah cara untuk ingat je. Ya. Ha. So itulah gaya dia ya. Okey, selesai ya. Jadi tolong hafalkan surah nombor 11 sampai surah nombor 20. Ya. Ha. Jadi ada berapa surah tu? Mana kita ada 10 lah. Ada 10 surah. Jadi kita ingat 10-10. Fatihah nanti sampai kepada Yunus. Yunus nombor 10. Ya. Ha, jadi 11 kita pergi macam tu. 1 sampai 10, 11 sampai 20, 21 sampai 30, 31 sampai 40, ya. Ha. Sampailah ni nanti kita buat cerita. Dan ni kalau kita cerita kat orang budak-budak pun seronok, senang ingat. Ya. Ha, kita kena cerita macam tu. Okey, ya. Macam nama-nama nabi jugalah, ya. Nombor 1 sampai 25 kan? Adam, Idris kan? Nuh, Hud, Soleh, Ibrahim, Lut. Jadi ustaz hafal tu melalui pasukan bola sepak. Ustaz gambarkan mereka ni adalah pemain bola sepak. Ya, ha. Nabi Adam jadi penjaga gol. Ya, ha. Nabi Adam jadi penjaga gol. Ya. Dan bola sepak biasanya dia ada formation dia. Ha. So 1-4-3-3. Totalnya 11. Ya, 1-4-3-3. So ustaz Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Isa, Yaakob, Yusuf. Ya, ha. Pemain penyerang dia pakai baju nombor 10, Nabi Yaakob nama dia. Penyerang handalan. Ya, ha. Sebelah dia anak lelaki dia, Nabi Yusuf nombor 11. Ya, so, kena ingat macam tu. Ya, jadi bila orang tanya tu kita dapat. Bukan kita tapi ada teknik dia. Teknik tu kita panggil study skill. Ya, ha. Yang itu ustaz buat sendiri lah. Siapa suka ikut kelas ustaz, selalu ustaz akan share benda-benda tu. Dan formula ni mahal harganya. Ya, ha, tapi apa untuk pelajar-pelajar kita bagi secara percuma sajalah, ya. Ha, dengan syarat datang kelas, ya. Okey, selesai. Kalau tak ada soalan, balik kepada Kusai tadi.
Maka surat nombor 2, Qusay adalah anak kepada Kilab. Ya, Qusay bin Kilab. Kilab ni diambil daripada perkataan anjing, kalbun. Kalau satu, kalbun. Kalau banyak, kilab, plural. Ya. Mengapa pula Datuk Nabi ada, maknanya ni bukan nama dia lah ni. Ni gelaran dia. Kerana Datuk Nabi ni orang kaya-kaya. Ya, kita kena ingat, orang tu kaya kat Mekah atau kat Madinah. Kalau orang Madinah, kaya dia, apa bukti orang Madinah ni kaya? Melalui apa? Melalui apa? Melalui kebun korma. Sebab Madinah boleh tanam korma. Jadi maknanya kalau dia banyak pohon korma, banyak kebun, kaya dia. Kalau orang Mekah, dia tak bukan petani. Sebab Mekah tak ada air, melainkan zam-zam. Jadi orang Mekah kaya dengan? Kaya dengan? Itu dah spesifik, umum kan dia? Umum, umum. Ada jawapan spesifik, ada jawapan general. Tak, betul. Unta tu juga tadi, tapi bagi dia general, general punya answer. Unta tu dah spesifik. Binatang ternakan. Binatang ternakan dalam Quran ada tak surah binatang ternakan dalam Quran? Ada. Surah? Surah yang ke-6. Bayangkanlah 6 ekor binatang ternakan. 6 ekor binatang ternakan tu. Ya. Dia, tapi benda ni dia ambil take time. So kita biasakan saja, tengok aja kan. Kalau ustaz buat macam tu jelah formula. Dah terbiasa. Kita dah dilatih buat macam tu. Bukan ada training. Ustaz tak ada coach pun. Ustaz sendiri je. Ya, self learning. Kita yang sendiri jadi guru pada kita, ya. Sebab tak ada orang yang boleh tolong, kena tolong sendirilah. Okey. Jadi al-an'am tu binatang ternakan. Jadi orang Mekah kaya kerana binatang ternakan. Antaranya unta. Apa masuk? Unta. Apa ni, kambing. Tapi jangan sebut lembu. Mana ada lembu? Mekah tak ada lembu. Ya. Lembu tu mesti import, ya. Jadi sebab itu orang Mekah mereka mesti memelihara binatang ternakan sebab air tak ada. Bila air tak ada, ya, sebab tu orang Arab bila dia travel dia bawa apa? Dia bawa unta. Pasal unta kita boleh sembelih, ambil daging dia dan simpanan sebab dia ada water container dalam tubuh dia. Itulah sebab unta tu, ya. Bakarah cerita zaman Nabi Musa. Jangan lupa Nabi Musa bukan dekat Arab Saudi. Lokasi di utara Mesir. Kan Mesir dan Sinai. Ya. Jadi cerita sebelah sana, ya. Dia bukan cerita Arab Saudi. Okey, ya. Jadi balik pada kisah tadi, kisahnya ialah apa ni? Mengapa Datuk Nabi ni digelar Kilab? Sebab dia banyak anjing. Apa ni ustaz? Tadi ustaz kata binatang ternakan. Anjing bukan binatang ternakan. Anjing binatang ternakan ke? Kak Anuja? Bukan. Ya, Kak Sima, anjing bukan binatang ternakan. Apa kaitan anjing dengan binatang ternakan? Nampak tak, ya? Macam mana kita boleh dapat jawapan tu? Kerana kita pernah tengok cerita cowboy. Cerita cowboy. Jangan tipulah. Takkan tak pernah tengok cerita High Chaparral. Come on lah. Pernah tengok kan? High Chaparral. Cerita lama-lama masa kita kecil. Ya? Jadi, cerita High Chaparral tu ialah dia jaga kuda. Tapi siapa yang jaga kuda? Sebab dia tak ada kandang tau. Dia memang lepas macam tu. California, New Mexico, ya? Area-area bawah-bawah ni semua tak ada. Dia tak ada kandang sebab dia luas. Jadi mereka pakai anjing. Orang Arab pun sama juga. Terkejut kita kalau orang Arab ada anjing. Memang tugas anjing tu bukan untuk dimakan dia. Tak. Anjing tu sebab anjing dalam Islam ada dua. Dua dia punya kebenaran dia. Yang pertama untuk memburu. Sebab tu kita ada hunting dog dia panggil. Betul kan? Hunting dog. Yang kedua ialah untuk security. Untuk jaga rumah. Ya, dua je yang dibenarkan dalam Islam. Tetapi kita tak boleh bawa anjing masuk rumah kan? Sebab nanti malaikat rahmat tak masuk. Jadi kena letak kat luar. Kalau tuan-tuan pernah pergi ke Bukit Tinggi kan? Bukit Tinggi, Pak Ramlan pernah pergi ke Bukit Tinggi kan? Okey. Pergi kawasan atas-atas, kawasan kampung Pak Hamka. Ya. Daripada atas nanti kita akan turun bawah, kita akan tengok apa ni, Tasik Meninjau. Pasal kita kena meninjau-ninjau pun nampak tasik tu. Tuan-tuan tak dapat? Tak boleh ikut Ustaz? Boleh kan? Boleh faham kan? Okey. Jadi, dia ada kelok tu kan? Kelok berapa tu? Kelok 44 tu bawah tu. Ya. Tuan-tuan akan tengok dekat kampung-kampung ni, tuan-tuan guru, sebab orang Bukit Tinggi, Bukit Tinggi ni dipanggil sebagai Serambi Mekah. Serambi Madinah. Ya. Dia Serambi. Atau Serambi Mekah lah kita panggil.
Ya, Serambi Mekah dalam, di Asia Tenggara. Serambi Mekah ni ada tiga. Tuan-tuan dia akan pergi sejarah geografi dengan orang yang buat travel, tuan-tuan. Ya, pasal usah buat travel, ya. Tapi travel tu berkait dengan sejarah, ya. Dalam Asia Tenggara ada tiga tempat yang dipanggil sebagai Serambi Mekah. Yang pertama Kelantan. Betul tak? Yang kedua ialah Bukit Tinggi. Yang ketiga ialah Aceh, tiga tempat. Ya. Tuan-tuan tahu tak apa sebab dipanggil Serambi Mekah? Aceh tu terbukti kerana orang Asia Tenggara, Nusantara, bila dia nak pergi ke haji dulu, mereka akan singgah di Aceh untuk memperkuatkan ilmu agama dia. Sebab orang dulu naik kapal. Sebelum kita pergi ke Lautan Hindi, orang Semenanjung Malaysia nak pergi apa ni, sebelum keluar ke Lautan Hindi, mereka kena singgah di apa ni, Aceh. Sebab Aceh tu duduk kat ujung Sumatera. Sebab tu dia dipanggil Serambi Mekah. Duduk situ, belajar dulu, ya, beberapa minggu. Bila dah bersedia, baru mereka meneruskan perjalanan. Baru masuk Lautan Hindi. Ya. Ha, sebab itu, apabila apa ni, gempa bumi berlaku di Lautan Hindi, mana yang kena dulu? Yang paling teruk? Aceh paling teruk. Sri Lanka paling teruk. Sebab mereka tak ada pulau, dia tak ada buffer tau. Itu itu subjek geografi tu, Ustaz Syekh. Ya. Sebab tu, Penang kena tak tsunami? Eh, Penang kena. Batu Feringgi kena. Pasal dia tak ada buffer. Port Dickson dengan Melaka kena tak? Tak. Pasal ada Sumatera yang jaga dia. So itulah cerita dia. Ya, simple je tuan-tuan. Tuan-tuan kena tahu peta. Tuan-tuan memang kena tengok peta, ya. Ha, ni peta dia, tapi peta ni kita peta Afrika lah, ya. Afrika dan Asia Barat. Okey, ceritanya itulah, selesailah, ya. Jadi di apa ni, apa, di Bukit Tinggi, Bukit Tinggi tu ada satu, dia kawasan pondok. Ya, dia panggil Padang Panjang, dia panggil. Padang Panjang tu dalam perjalanan daripada apa kita panggil kat bawah, bawah apa nama, padang, nak pergi ke Bukit Tinggi. Dalam perjalanan tu kita akan jumpa air terjun sebelah kiri tu, ya, kita akan jumpa banyaklah kampung-kampung. Itu memang kawasan pondok. Ya, kalau ustaz pergi sana, kita singgah di beberapa pondok dengar kuliah dulu. Kita arrange lah, bagi tahu pada pondok kita nak datang nak dengar kuliah duha. So dia ready lah. So dia akan buat keluar, kita dengar, kan? Kita makan dengan pelajar-pelajar kat situ, bagi suasana. Ha, lepas tu dah siap, nanti petang sikit baru kita bertolak naik ke Bukit Tinggi. Ya, nak pergi ke Jam Gadang tu di Bukit Tinggi tu. Ya. Ha, so itulah cerita dia, ya. So kita masukkan agama di situ. Jadi pak-pak guru ni, walaupun mereka ni tok-tok guru, ya, ha, di apa kita panggil, mereka ni ada ada ponpes, dia panggil ponpes. Ponpes tahu kan? Pondok pesantren. Ya, ha, ringkasannya ponpes. Ya. Ha. PON, pon tu pondok. Ya, pes tu pesantren. Ya. Ha. Sebab kalau di di apa kita panggil, kalau di Aceh dia tak panggil pesantren, dia panggil dayah. Itu istilah dia. Ya, ha, pesantren ni biasanya di Jawa lah, di Pulau Jawa. Ya, ha, dipanggil dia panggil pesantren lah, ya. Ha, jadi budak-budak santri-santri kan. Ya, ha, dia ada santri-santri dan santriwati apa semua kat situ. Kita tengok dia orang bela anjing. Dia kata apa ni, kan? Kata mazhab Syafi'i pasal bela anjing. Bela anjing tu sebab ada banyak banyak babi hutan. Jadi anjing tu untuk jaga kawasan kawasan kebun. So itulah cerita dia. Jadi sebab tu bila disebut kilab, bukan maknanya dia dia pelihara anjing tu saja-saja untuk jual, tak boleh. Ya, kerana binatang ternakannya banyak. Ya, kalau tuan-tuan baca cerita Nabi Ibrahim pun, Nabi Ibrahim banyak anjing. Sebab Nabi Ibrahim juga seorang pengembala kambing. Seperti mana Nabi Musa juga pengembala kambing. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga pengembala kambing, ya. Sebab itu mereka ada sifat, ya, sifat penyayang yang tinggi. Kerana orang yang biasa jaga kambing, sebab kambing ni kan binatangnya lemah, ya, dia punya dia punya kesian belas tu tinggi, ya. Ha, sebab kambing ni binatang yang lemah, ya. Ha, sebab tu kita kena jaga kambing. Sebab kambing ni kalau tak jaga, dia akan pergi ke tempat-tempat, ya. Itu tuan-tuan boleh tengok daripada cerita Ahmad Albab, ya, kan, apa ni, siapa kita panggil, si siapa kan, Piramli, apa ke nama dia dalam filem tu kan, ya, apa ke nama dia, ya, apa nama Piramli dalam cerita tu, Syawal nama dia kan, Syawal. Syawal kan? Tuan-tuan tak tak minat cerita Piramli ni, ya. Tengok cerita tu, ambil pengajaran dia. Iktibar. Macam kita baca Quran kan, jangan baca untuk pahala saja. Baca untuk iktibar dia, pengajaran dia, apa yang kita boleh belajar. Ya, ha, hilang kambing dia tu, hilang. Ya, ha, sebab apa? Sebab dia tak jaga dengan baik, ya. Ha, tu cerita kambing. Sebab tu mereka ada sifat penyayang. Sebab tu Nabi ni penyayang. Cuba tengok, ya. Ha, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Ibrahim, ya, cuba tengok cerita-cerita mereka. Mereka ni sangat menyayangi umat dia.
Sebab apa? Sebab mereka sudah terdidik dengan sifat belas kasihan pada binatang-binatang. Ya, tu cerita dia. Eh? Okey. Jadi Qusay adalah anak kepada Kilab. Ini moyang Nabi. Ya, so kita kena pergi kepada ni lah. Ya, Nabi Muhammad bin Abdullah. Ada tulis tak depan tu? Ada kan? Nabi Muhammad bin Abdullah. Ada tak? Dah bincang tak tu? Tak ada ya. Nabi Muhammad bin Abdullah. Abdullah bin Abdul Muttalib kan? Abdul Muttalib bin Hashim. Hashim bin Abdul Manaf. Abdul Manaf baru bin Qusay bin Kilab. Ya, ha, tu kita kena buat dia punya apa lah. Ya, kita kena buat dia punya apa kita panggil? Balik pada tu lah. Ya. Ha. Jadi maknanya Muhammad tadi kan? Ustaz ringkas saja, Muhammad anak kepada Abdullah. Abdullah anak kepada siapa? Abdul Muttalib. Ya. Abdul Muttalib. Abdul Muttalib anak kepada Hashim. Hashim anak kepada Abdul Manaf. Ya. Abdul Manaf anak kepada Qusay. Ya, Qusay. Qusay anak kepada Kilab lah. Ya. Ha, sampai situ dulu. Nanti kalau kita jumpa yang lain baru kita cerita. Nanti kan tuan-tuan tanya pula, ada formula tak Ustaz nak hafal? Yang ni belum cerita lagi. Ya. Belum cerita lagi formula. Okey ya. Jadi Qusay bin Kilab, Qusay bin Kilab hasil perkahwinan dengan Fatimah binti Sa'ad. Ya. Ha, jadi makna Nabi punya apa kita panggil? Nabi punya moyang pun ya. Yang belah perempuan nama Fatimah juga. Tadi isteri Abdul Muttalib Fatimah binti Amru kan? Fatimah binti Amru isteri yang keberapa Abdul Muttalib? Isteri ketiga ya. Mak kepada Abdullah dan juga Abu Talib lah. Okey. Jadi moyang Nabi Hashim, moyang Nabi Abdul Manaf, moyang Nabi Qusay, moyang Nabi Kilab. Kilab tu kahwin dengan Fatimah binti Sa'ad. Dapatlah Qusay, Fatimah juga. Maknanya nama Fatimah ni memang nama Arab yang popular. Sebab itu anak Nabi pun ada nama Fatimah kan? Apa ni? Apa kita panggil ya? Adik Saidina Umar yang kena lempang dengan Umar masa Umar tak masuk Islam lagi. Kan mereka belajar surah Taha pun Fatimah juga, Fatimah binti Al-Khattab. Adik kepada Saidina Umar, ya. Anak Rasulullah pun Fatimah juga. Tapi Nabi tak ada isteri nama Fatimah. Nabi ada dua orang isteri nama Zainab. Dua isteri, ya. Zainab binti Jahshin dan juga Zainab binti Khuzaimah. Ada dua nama Zainab. Ya. Maryam tak ada sebab Maryam bukan nama Arab. Maryam nama Bani Israel. Ya. Jadi bukan nama Arab. Okey, ya. Isterinya berasal daripada Yaman. Maksudnya mak kepada Qusay ataupun isteri kepada Kilab berasal daripada Yaman. Maksudnya dia orang Arab, Arab Yaman. Ya. Dan Yaman ni Allah hantar seorang rasul kepada mereka, siapa tadi? Hud. Ingatlah Hud tadi. Hud kan daripada Yaman. Kalau Yusuf daripada Yusuf daripada Palestin. Ya, Yusuf daripada Palestin. Ibrahim pun daripada Palestin juga. Daripada sebuah bandar nama dia Hebron, nama dia. Hebron ataupun Al-Khalil dalam bahasa Arab. Ya, ada kampung Nabi Ibrahim dan Nabi Ibrahim pun disemadikan di situ, satu kampung besar. Ya, Nabi Ibrahim pun di situ apa ni, siapa kita panggil? Isteri Nabi Ibrahim Sarah pun ke bumi situ. Ya, anak dia Ishak pun situ juga. Ya, isteri Ishak, ya. Apa ni? Isteri Ishak Rebeka. Isteri pada Nabi Ishak Rebeka. Ya, pun daripada situ. Dia apa? Ke bumi kat situ juga. Nabi Yusuf pun situ juga. Nabi Yusuf wafat di Mesir. Tetapi jahatnya Bani Israel, mereka keluarkan Nabi Yusuf daripada kubur dia, bawa pergi ke Palestin, dikebumikan di Hebron. Ya, sebab Nabi Yusuf kan, ingat kan Nabi Yusuf kan Mesir. Kan dia jadi menteri ekonomi dan apa? Menteri pertanian dan industri asas tani kan? Kan dia jadi menteri kat sana. Itu yang dia programkan balik pertanian. Ya, sebab tu 7 tahun yang kemarau tu, ya. Dia dapat lalui kerana 7 tahun masa prosperous tu dia simpan. Ya, jadi mereka survive selama 7 tahun, ya. Menyebabkan nanti negeri-negeri bersekitar, negeri-negeri sekitar pada apa? Pada Mesir datang untuk minta bantuan. Sebab negeri lain pun kemarau juga. Jadi bila negeri lain kemarau, contohnya negeri di Palestin, mereka datang minta bantuan daripada Nabi Yusuf.
Itu yang abang Nabi Yusuf jumpa balik dengan Yusuf tu. Pasal Palestin kemarau juga. Jadi Nabi Yakub kata, apa pergi minta tolong daripada Mesir. Ya. Yeah? Dan Nabi Yusuf kenal abang dia. Nabi Yusuf kenal abang dia. Ya. Yeah? Mereka yang tak kenal Nabi Yusuf dah. Ya, yeah? Sebab tu Nabi Yusuf buat plan supaya adik dia Bunyamin ditahan dengan cara memasukkan sukat tu dalam beg apa ni Bunyamin, sehingga menyebabkan Bunyamin kena tangkap. Ya, yeah? Sebenarnya Nabi Yusuf nak berlama-lama dengan Bunyamin. Jadi abang dia yang 10 orang tu balik, bapak dia marah sungguhlah. Ya, yeah? Dan akhirnya mereka datang balik minta bantuan, ya. Yeah? Dan Nabi Yusuf apa ni serahkan ya yeah, pakaian dia kepada abang-abang dia supaya diberikan kepada bapak dia. Bapak dia buta. Ya, yeah? Nabi Yakub buta. Sebab apa Nabi Yakub buta? Haji Ramlan. Kerana banyak menangis. Macam mana tahu banyak menangis boleh buta? Macam mana tahu banyak menangis boleh buta? Macam mana? Itu jawapan dia, ya. Yeah? Itu jawapan. Betul abang Syuaib nampak, ya. Yeah? Ha. Sebab bila menangis. Sebab dia kan dapat telegram kan. Memang betul. Maksudnya, okey. Poin dia ialah orang yang buta kerana menangis, boleh tak kita bedah jadi elok? Boleh, tak ada masalah. Ya, yeah? Dr. Asmadi boleh buat, ya. Yeah? Memang boleh, ya. Yeah? Sama macam Nabi Yusuf, ya. Yeah? Tetapi kerana apa, ya? Kerana itu ya, itu yang kata tadi. Ini dipanggil dalail an-nubuwah, dalil-dalil kenabian. Hanya dengan pakaian Nabi Yusuf bila dibagi kepada bapak dia dengan bau. Cuba tu cuba tengok ya. Kita bila nak outstation kan, ada anak, takut anak tu rindu dengan kita, apa kita buat? Betul, betul. Itu cerita Quran. Tuan-tuan dan puan-puan, sayang kita baca Quran tapi kita tak ambil manfaat daripada Quran. Ya, ramai orang baca surah Yusuf, surah apa, tapi apa manfaatnya? Baca surah Maryam kan? Banyak orang baca surah Maryam, lepas tu ditanya kat ustaz balik. Dia kata, "Ustaz, anak saya ni tak mau lahir-lahir lagi, baby dia. Macam mana nak buat?" Ustaz kata, "Apa ni, akak baca tak surah Maryam?" Dia kata, "Baca. Dalam surah Maryam kan ada penyelesaian dia. Allah suruh makan rutab, rutab. Rutab tu, ya, jangan cari kurma. Kurma adalah jangan cari apa ni, tamar. Tamar adalah kurma kering. Cari rutab. Rutab adalah kurma basah. Kalau tidak, buat apa Allah suruh Maryam gegarkan pokok kurma tu sehingga ya, tusakin alayki rutaban janian. Ya, surah Maryam, surah yang ke-19 ayat yang ke-25 tu, cerita tu. Ya. So sayang baca Quran tapi tak dapat manfaat. Ya, sebab kita tak tengok makna dia. Ya. Sebenarnya lagi banyak kita baca Quran, lagi knowledgeable kita. Lagi knowledgeable. Ya. Sebab apa? Sebab Quran ni adalah apa ni primary source tau untuk semua. Untuk medical issue, untuk politik, untuk education, untuk akhlak, untuk spiritual punya semua. Ya. Jadi sayang kalau baca Quran tapi tak dapat manfaat. Ya. Biar baca sikit tapi faham. Ya. Itu jauh lebih baik. Ya, bukan kata sebab orang Melayu biasa suka nak mengejar khatam saja. Khatam tu is good, ya. Tapi pasal apa khatam baca saja, tak khatam tadabbur. Ya, apa tu kita tadabbur kan? Baca sikit-sikit tak apa, ya. Ha, macam kita kata Quran time ni bagus. Walaupun kita tak boleh tengok setiap hari tapi ya, ada kita boleh rakam, kita boleh apa bagus, ya. Ha, paling kurang. Ya, banyaklah kelemahan dia kan, tapi paling kurang at least adalah something untuk mengisi kita. Ya. Ha, tak tahu mungkin 2 tahun atau 3 tahun baru kita boleh habis seluruh Quran, tapi alhamdulillah paling kurang ya, kita ada program yang kita boleh dengar. Okey, ya, selesai di situ. Jadi isterinya berasal dari Yaman, Yaman di selatan. Ya. Ha, ini tempat Nabi Hud lah, ya. Daripada kabilah apa dia? Nama kabilah dia Azdu Syanuah. Ya, Azad Syanuah. Ya, orang Syanuah ni orang yang kulit dia colored skin. Dia bukan putih, tapi dia bukan hitam. Ya. Ha, macam kita kata Nabi Isa, Nabi Musa, dia punya kulit. Sebab itu bila orang putih portraykan Jesus Christ putih, ya, tak betul. Pasal Jesus Christ tak putih. Ya. Sebab tak ada cerita dalam hadis yang cerita Nabi Isa, sebab Nabi Isa ni Bani Israel. Bani Israel tu tak putih. Ya, Bani Israel tak putih. Yang putih tu belah-belah apa kita kata Sino-Tibetan, ya. Cina, Jepun, Korea tu putih.
Ya, cuba tengok kita kata kalau macam orang Eropah kan dia apa kita panggil dia Greek kan? Greek, Latin, ya. Dan sebahagian tu datang daripada belah-belah ni, Armenia. Ya, kalau Kristian daripada belah-belah Armenia. Ya, cuba tengok kulit orang Armenia kan? Armenia, cuba tengok ya. Orang Armenia ni dianggap kalau perempuan dianggap macam perempuan paling cantik kat dunia ni. Ya. Cuba tengok artis-artis antarabangsa pun sebahagiannya adalah Armenian. Ya, ustaz boleh senaraikan nama-nama tu. Ustaz baca. Tuan-tuan perempuan mesti tak ada masa punya kan nak baca benda-benda tu kan. Ya, tapi kalau ustaz sebut nanti, oh iya ke? Iya ke? Ya. Mesti punyalah, ya. Ha. Pernah dengar kan? Apa siapa dia? Carilah, takkan semua ustaz nak bagi tahu. Ha. Bohonglah tak ada masa. Ya. Tengok sinetron boleh kan? Takkan tak ada masa, ya. Ha. Sinetron tu umum saja, bukan mesti Indonesia. Ya, ha. Cerita Thai, cerita Siam, cerita apa tu pun sinetron juga. Cuma nama dia sinetron kan, Korea lah apa, ya. Ha. Nama dia lain lah. Okey. Ha. Kalau dulu telenovela kan, telenovela tu daripada Amerika Latin kan. Ha. Kita panggil telenovela, di Indonesia kita panggil sinetron. Apa dia? Pasal zaman sekarang ni, zaman media sosial. Jadi apa-apa semua orang upload. Ustaz ni antara orang yang paling banyak. Ustaz ada seorang student dekat Bukit Damansara. Macam-macam benda dihantar pada ustaz tiap-tiap hari. Tonton pun akan terkejut. Ya? Lawak jenaka lah apa. Dia kata, yang ni ustaz kena dengar. Dia bagi, siap bagi tahu. Ustaz, benda ni panjang. 30 minit. Ustaz dengar minit yang ke-25, dia kata. Ustaz boleh gunakan hujah dalam kuliah. Alhamdulillah. Ustaz tak sebut nama dia. Tapi ustaz ucap terima kasih kepada dia. Ya, isteri dia hantar benda lain pula kat ustaz. Suami dia hantar benda lain pula. Tapi banyak manfaat ustaz dapat. Sebab kita tak ada masa nak tengok semua benda ni. Ya, ha, dia tunjuklah macam-macam. Ya, ha, kisah-kisah menarik. Ya, ha, dia tunjuk. Kita kadang-kadang kita tak pernah pergi tempat tu. Jadi kadang-kadang jadi idea untuk ustaz untuk pergi ke tempat tu. Kita tak pernah pergi. Ha, macam ada yang soleh kan. Dulu ustaz pun tak pernah pergi. Tapi bila kita dah tahu tempat tu, Saudi buka, alhamdulillah. Ustaz dah 2 kali, 3 kali ustaz dah pergi Madain Saleh. Pergi ke tempat tu. 2 kali dapat masuk, sekali tak dapat. Kebetulan masa ustaz masuk tu dia buat construction. Dia ada buat macam apa kita panggil renovation lah tempat tu. So dia tak benarkan masuk. Tapi 2 kali lagi ustaz dapat masuk, alhamdulillah. Ya. Ha. Okey, ya. Ha. Salah satu tu kita pergi dengan ustaz pergi dengan Ramlan juga. Ya, tapi bukan ngaji Ramlan, dengan Tan Sri Ramlan nama dia. Ya, dia Navy punya chief. Ya, admiral apa ni Tan Sri Ramlan. Dia ikut ustaz ni, kita pergi ke tempat tu. Kita pergilah. Ya, tengok alhamdulillah tempat tu dan kita keluarlah lepas tu dapat ya menyaksikan tempat tu. Okey, seterusnya ya, apa lagi? Jadi Yaman di selatan, ya, Azad Shanuah. Kilab adalah anak kepada Murrah. Sambung lagi lah. Kilab nanti anak kepada Murrah. Ya, Murrah. Ya, Kilab anak kepada Murrah. Sambung lagi, ya. Ha, bawah lagi. Kemudian siapa lagi, ya? Murrah pula, ya. Ha, hasil perkahwinan dengan Hindun bin Sarir, Hindun. Hindun pun nama Arab popular juga. Ya. Isteri Nabi ada tak nama Hindun? Ada. Siapa dia? Isteri Nabi. Yang kita tahu Hindun ni isteri Abu Sufyan kan? Isteri Abu Sufyan Hindun. Isteri Nabi ada tak nama Hindun? Ada ke tak ada? Ada. Tak ada, ya? Jawapannya ada. Ada. Cuma kita tak panggil dia Hindun. Kita panggil dia Ummu Salamah, kita panggil. Oh, nama betul dia. Nama betul dia Hindun. Kalau Ummu Abu ni kan semua kan kunyah, semua kan gelaran. Ya. Ha, jadi nama sebenar kepada apa Ummu Salamah adalah Hindun. Nama sebenarnya Hindun. Jadi Nabi ada isteri nama Hindun. Zainab ada 2 lah kan. Kita dah sebut tadi. Jadi dia kahwin dengan Hindun bin Sarir, ya, ha, Sarir. Daripada Bani Fihir bin Malik. Murrah adalah anak kepada Ka'ab. Murrah pula sambung lagi Ka'ab. Perkahwinan dengan Wahsiyah binti Syaiban. Juga daripada Bani Fihir juga. Fihir tu apa? Fihir tu lah Quraisy. Nama sebenar Quraisy adalah Fihir. Tetapi dia sudah terkenal dengan gelaran Quraisy. Ya, ha, Quraisy. Quraisy tu Bani Fihir. Dan Quraisy ini adalah salah satu daripada nama surah. Li'ila fi Quraisy.
ila fihim rihlatash syita'i wassaif. Ya, ha, dia datang daripada apa perkataan Quraisy itu. Quraisy itu gelaran bagi Fihir. Ka'ab, ya. Ha, kemudian apa ni, adalah anak kepada Lu'ai. Ya, hasil perkahwinan dengan Ummu Ka'ab, yakni Mawiyah, ya, binti Ka'ab daripada kabilah Qudaa'ah. Bukan Qudaa'ah tu, Qudaa'ah. Ya, ha, Qudaa'ah. Qudaa'ah. Lu'ai adalah anak kepada Ghalib, hasil perkahwinan dengan Ummu Lu'ai, yakni Salma binti Amru Al-Khuzai. Ghalib adalah anak kepada Fihir. Selesailah, ya. Fihir hasil perkahwinan dengan Ummu Ghalib, yakni Laila binti Sa'ad daripada kabilah Huzail. Huzail ni apa ni, apa kita panggil, dia duduk dekat dengan Arafah, padang Arafah, ya, kawasan dia Bani Huzail. Kalau kita belajar tentang Al-Imam Syafi'i, kita akan jumpa Imam Syafi'i ambil, ya, apa ni, kursus bahasa Arab daripada Bani Huzail. Ya, ha, sebab Bani Huzail ni bahasa Arabnya memang marvelous. Jadi Imam Syafi'i Quraisy, bahasa Arabnya bagus, tapi still ambil apa ni, tuition juga, ya, ha, belajar daripada Bani Huzail. Sebab tu bahasa Arab Imam Syafi'i memang sangat hebat. Ya, ha, Imam Syafi'i ni hujah dari segi fiqah dan dari segi bahasa, ya. Imam Syafi'i memang hebatlah, Imam Syafi'i ni. Okey, seterusnya, ya. Apa lagi di bawah tu? Mengikut pendapat majoriti jumhur, ya, ahli sejarah Fihir adalah Quraisy. Ha, itulah kat situlah. Ya. So jadi bila kita sebut Fihir, Fihir tu adalah Quraisy. Quraisy mempunyai 12 kabilah dia. Kabilah tersebut banyaklah. Ya, Abdul Manaf bin Qusay, Abdul Dar. Itu yang Ustaz sebut tadi, Abdul Dar. Moyang kepada Mus'ab bin Umair. Ya, ha, dalam kelas tadi Ustaz ada sebut cerita Mus'ab. Mus'ab ni yang hilang dua tangan dalam perang Uhud, yang pegang bendera. Ya, ha, sebab apa dia hilang tangan? Sebab dia pegang bendera dengan tangan. Jadi orang cantas tangan kanan dia. Kemudian dia pegang dengan kiri, kan? Cantas pula tangan kiri. Dia pegang dengan dada dia sampailah orang tombak dia mati. Mus'ab bin Umair, ya. Beliau adalah salah seorang sahabat Nabi yang wajahnya seirah Nabi. Yang seirah Nabi ni ada 6 orang semua. Salah seorangnya Mus'ab bin Umair. Semua hidup sezaman dengan Nabi. Ya. Ha. Yang paling, yang muka yang paling iras dengan Nabi siapa? Hamzah tak seirah dengan Nabi. Ya. Ha. Ja'far bin Abi Talib, betul. Tapi ada lagi yang muka sebiji macam Nabi. Ha. Itu Mus'ab. Mus'ab pun ya juga. Tapi yang paling dekat dengan Nabi ialah Sayyidina. Sayyidina siapa? Ya. Sayyidina Hasan. Hasan. Sayyidina Hasan. Hasan yang paling muka macam sebiji macam muka Nabi. Ya. Ja'far pun ya juga. Anak dia Abdullah bin Ja'far pun ya juga. Mus'ab bin Umair pun ya juga. Ya. Tapi yang paling rapat muka macam Nabi itu ialah Sayyidina Hasan, anak daripada Sayyidina Ali dengan Fatimah. Ya. Ha. Dia ada 6 orang muka macam muka Nabi. Perempuan pun ada muka macam Nabi. Ya. Carilah dulu. Ya. Ha, jadi apa ni, apa kita panggil, ya? Soalan yang Ustaz nak tuan-tuan dan puan-puan tanya ialah bukan siapa yang muka macam Nabi saja, ya. Kena tanya, sebab apa Allah buat 6 orang ni muka dia macam muka Nabi? Apa dia punya, apa dia punya tujuan dia? Sebab Allah takkan buat sesuatu secara sia-sia. Mesti ada sebab musabab. Soalan-soalan macam itu tu Ustaz akan tanya dalam exam. Ya. Ha. Mengapa Hamzah, ya, paling rapat dengan Nabi berbanding dengan bapa saudara yang lain, kan? Ha, sajalah faktor tadi, faktor usia, ya, bapa saudara. Faktor bapa saudara tu memang betul. Tapi itu bukan signifikan, sebab Abu Lahab pun bapa saudara Nabi, pasal apa dia tak rapat dengan Nabi? Ya. Ha, jadi kita tak boleh jadikan itu sebagai alasan yang signifikan. Yang signifikan tu faktor usia. Ya. Ha, dan kerana apa? Kerana mak kepada Sayyidina Hamzah, mak dia siapa tadi? Tengok balik gambar rajah lima nenek tu. Ha, sebab Halah binti Abdul Muttalib, Halah tu binti Wahab, isteri Abdul Muttalib, kan? Beliau adalah mak kepada Sayyidina Hamzah yang merupakan kakak kepada Aminah. Ya. Ha, sebab Halah tu kakak kepada Aminah. Ya. Jadi bila Halah tu kakak kepada Aminah, rapatlah anak Halah dengan anak Aminah, mesti rapatnya tu yang Nabi rapat dengan Hamzah tu. Ya. Itu kita belum cerita lagi siapa adik-beradik Hamzah tu. Ya, ha. Salah seorangnya ialah Sofiah nama dia. Bukan Sofiah binti Jundub tadi. Ni Sofiah kakak kepada Hamzah. Sebab tu masa Hamzah dibunuh, kan, dirobek dadanya, salah seorang daripada kakaknya datang nak tengok. Agaknya kakak tu siapa? Sofiah. Ya.
Bila Sofiah datang nak tengok, Nabi tak benarkan. Sebab Nabi takut Sofiah jadi histeria. Pasal Arab kan lain macam sikit kan? Ya, Arab ni dia kalau apa dia boleh dia pukul-pukul badan dia. Dia boleh koyak baju. Ya, jadi macam mana orang perempuan? Jadi oleh kerana tu Nabi suruh seorang sahabat Nabi, nama dia ialah siapa nama dia? Ya, nama dia ialah apa ni? Az-Zubair, untuk menghalang perempuan tadi. Ya, dia suruh Az-Zubair halang perempuan Sofiah tadi daripada menengok Hamzah. Pasal apa pula Nabi suruh Az-Zubair? Apa kaitan Az-Zubair dengan Sofiah tu? Ya, jawapannya kerana Az-Zubair tu anak Sofiah. Az-Zubair tu anak Sofiah. Ya, Sofiah tu mak saudara Nabi, Az-Zubair tu anak dia. Sebab tu Nabi dengan Az-Zubair rapat. Pasal Az-Zubair sepupu dia. Az-Zubair pula kahwin dengan Asma, adik beradik dengan sebab itu jadi rapat tu. Az-Zubair bin Awam. Sebab dia memang semua berkait. Dia pimai-pimai tangtu juga. Ini kahwin dengan ni, bapa saudara ni kahwin dengan mak saudara ni kahwin dengan nenek. Tapi semua satu family. Sebab tu kita tengok sahabat Nabi ni rapat pasal perkahwinan tadi. Ya. Tapi bagi kita benda tu agak tak biasa sebab kita jarang terdedah dengan benda tu. Ya. So itulah cerita dia. Jadi nak kena betulkan mind setting kita. Ya, sebab dia memang kahwin sesama dia. Ya. Pasal kita orang Melayu tak sangat. Sebab tu kadang-kadang kita belaga bahu pun tak kenal. Ini sebenarnya anak buah. Ya. Nanti bila balik kampung baru. Sebab tu mak bapak kita suka bawa kita balik kampung. Seperti mana Aminah bawa Nabi pulang ke Madinah sebelum beliau meninggal dunia. Ya. Masa umur 6 tahun kan? Nabi umur 6 tahun, mak dia bawa pergi Madinah. Jumpakan dengan family di Madinah. Sebab Nabi punya Abdul Muttalib, jangan lupa Abdul Muttalib kan asal dari Madinah. Nama sebenar Abdul Muttalib siapa? Betul? Dah dekat-dekat nak betul tu? Syaibah. Ya, Syaibah. Jadi Syaibah itulah yang apa kita panggil? Ya, Abdul Muttalib. Syaibah tu lahir di mana? Di Madinah. Bapak dia Hashim tu. Ya, bapak dia Hashim. Pasal Hashim masa pergi berniaga, berniaga mesti ke utara kan? Orang Mekah berniaga kan utara dan selatan. Ya. Ya, jalan utama dia utara selatan, ingatlah plus. Ya, lebuh raya utara selatan. Ya, kalau ke utara ke negeri Syam, ya utara ke negeri Syam. Ya, utara ke negeri Syam. Apa ni ada? Tak ada. Pointer. Hari tu ada kan? Oh, ada. Okey. Okey, terima kasih. Ni yang best ni semua peralatan ada. Ya. Ini Jordan kan? Ini Arab Saudi tapi ada Mekah kat sinilah, Mekah Madinah. Jadi orang Arab rihlatash syita wassaif. Rihlah perjalanan pada musim syita, musim sejuk pergi Yaman. Wassaif musim panas pergi ke ni, semua ni. Ha, pergi Syam kan? Jordan, Palestin, Lubnan, kita tak itiraf Israel, Jordan, Palestin, Lubnan dan Syria. Inilah negeri Syam, empat negeri besar ni Syam ni. Ya. Jordan, Palestin, Lubnan dan Syria. Kan Ustaz dah bagi formula JPLS. Dah lupa dah. Ya. Yeah. JPLS kan? J P L S. Jordan, Palestin, Lubnan, Syria. Ya, yeah. JPLS. Ringkasan dia jangan pergilah sayang, ya. Yeah. Ringkasan dia. Sebab apa? Sebab kadang-kadang pergi tu meninggal. Sebab tu Hashim kan. Jadi isteri dia jangan pergilah sayang, ya. Tapi dia pergi juga meninggal. Ya. Jadi sebab tu apa ni Hashim meninggal. Ya. Dia dalam perjalanan pergi tu, ya, mana tadi? Dalam perjalanan pergi dia singgah di Madinah, Mekah, singgah di Madinah. Dia jumpa dengan Salma tadi. Salma, kahwin dengan Salma. Lepas tu baru dia pergi berniaga. Sampai di Palestin meninggal. Hashim tu meninggal. Bila Hashim meninggal, ya, tak, orang tak tahulah cerita. Dia sebenarnya dalam perjalanan balik, dia nak ambil Salma, nak bawa balik ke Mekah. Tapi nak buat macam mana, dah meninggal. Jadi tak ada orang tahu. Sebab perkahwinan itu dibuat secara senyap-senyap lah. Ya, dia tak ada buat majlis reception, tak buatlah. Ya. Jadi oleh kerana tu, apa kita panggil, Salma tadi, dia rupanya dia mengandung.
Ya, ha, walaupun 3-4 hari apa, Allah takdirkan dia mengandung dan ada anak. Tapi orang tak tahu. Ya. Sebab itu Hashim, Hashim pula tak ada anak lelaki. Jadi sebab tu yang ambil alih Hashim ialah Al-Muttalib. Kita masa mula-mula dulu. Ya. Jadi Al-Muttalib, Al-Muttalib yang jadi caretaker sebab Hashim tak ada anak lelaki. Dah lama lepas tu, banyak tahun. Maknanya si Syaibah tadi dah besar. Mungkin dalam 8 tahun, 9 tahun. Apa yang berlaku? Yang berlaku ialah Al-Muttalib baru dapat info. Rupanya Hashim tu ada kahwin dengan seorang perempuan daripada Madinah. Ya, orang Madinah lah. Ya, apa ni, apa kita panggil? Daripada Bani Najjar. Bani Najjar tu adalah orang Madinah lah. Kemudian apa yang berlaku? Ya, yang berlaku ialah dia pergi cari. Dia nak, dia trace dapat dan dia dia jumpa. Ya. Ha. Jadi kemudian bila dia tengok ada seorang budak, dia pun tanya, ni siapa ni? Dia kata, inilah anak kepada abang kamu Hashim. Ha, itu yang Al-Muttalib bawa budak tadi balik ke Mekah tu. Siapakah budak tu? Itulah Syaibah. Syaibah tu yang dia bawa balik. Jadi oleh kerana Syaibah ni masih underage, jadi dia memboncing Al-Muttalib punya unta. Orang Mekah ingat Al-Muttalib ini apa? Syaibah ni adalah hamba sahaya yang dibeli. Sebab hamba sahaya dibeli waktu muda kan. Jadi apa yang berlaku? Orang panggil dia Abdul Muttalib. Maknanya hamba kepada Al-Muttalib. Orang tak tahu. Ya. Ha. Jadi selepas itu, walaupun nama dia Syaibah, tetap juga orang panggil dia Abdul Muttalib. Kekallah sampai sekarang. Itu cerita dia. Jadi kita tak tahu cerita. Jadi bila kita tak tahu cerita, kita pun namakan anak kita Abdul Muttalib. Ya. Sedangkan dia bukan hamba kepada Al-Muttalib pun. Ya. Ha. Kita tak tahu cerita. Ya. Okey, ya, selesai. Tapi Abdul Muttalib sangat dikenang jasanya. Hashim memanglah. Sebab Hashim ni antara yang memulakan projek projek Lebuh Raya Utara Selatan tadi. Rehlatah Syita' Wasayif tadi. Ya, dia dia yang mempromosikan perniagaan orang Arab Mekah pergi ke negeri Syam. Ya, negeri Syam pergi masa musim musim sejuk ke musim panas? Ha, musim panas. Sebab negeri Syam di utara. Kalau kita pergi negeri Syam ni musim sejuk, memang sejuk lah. Ya, Jordan pun dah salji apa ni apa satu kaki dia punya tu. Ya, ini kan pula Syria tu. Kalau tidak tak adalah projek apa Syrian Care, ya, kumpulkan baju sejuk nak bagi kepada orang sana. Ya, pasal musim sejuk memang sejuk sangat. Kalau musim panas, ya, kalau musim panas mereka pergi tak adalah sejuk sangat, ya. Ke Yaman, Yaman jangan pergi musim panas. Panas sangat. Jadi kena pergi musim sejuk. Ha, jadi itulah antara sebab adanya Rihlatash Syita'i Wassaif. Ya, Quraisy. Siapa nama betul Quraisy tadi siapa? Tuan-tuan. Mula dengan F. Fihir. Ya, Fihir. Itu nama dia asal dia. Fihir ya, Fihir. Fa ha ra, Fihir. Fihrun lah, Fihrun. Jadi anaknya 12 kabilah banyaklah kalau nak sebut tu panjanglah tuan-tuan, ya. Terus ke bawah. Ya, paragraf terakhir pada muka surat 2, Fihir adalah anak kepada kepada Malik hasil perkahwinan dengan dengan Jandalah, ya, binti Al-Haris, ya, sebab bila Al-Haris meninggal dia jadi jandalah, jandalah, ya, sebab bila Al-Haris tu meninggal daripada kabilah Jurhum, Jurhum daripada Yaman juga, ya, kalau kita masih ingat dulu Saidin apa ni apa kita panggil Nabi Ismail pun kahwin dengan perempuan daripada Bani Jurhum, ya, itu yang akhirnya Nabi Ibrahim datang lepas tu tanya soalan kan. Ha, kan dia tanya soalan kepada menantu dia. Menantu dia tak kenal dia. Ya, ha, menantu tak kenal dia. Jadi maknanya masa masa kahwin dulu, maknanya Nabi Ibrahim tak datang lah. Mungkin ada hal lain ke kan. Ada benda-benda apa-apa. Jadi menantu tak kenal. Bila menantu tak kenal, dia pun tanya macam mana. Ya, ha, dia minta report. Macam-macam komen lah. Ya, itu, ini, apa semua sebagainya. Jadi itu yang Nabi Ismail, Nabi Ibrahim suruh supaya isteri itu beritahu kepada Nabi Ismail untuk ganti daun apa? Daun pintu. Daun pintu. Ya, ataupun dia punya frame tu, frame pintu tu, ya. Ada dua-dua riwayat. Jadi sebenarnya tu untuk ceraikan dia, ganti isteri lain. Isteri kedua daripada Jurhum juga, isteri yang kedua okey, tak ada masalah. Ya. Tu cerita dia. Malik anak kepada Anadha, panjang kalau nak cerita tu. Terus saja, ya. Kita apa ni, lompat saja muka surat 3. Silsilah keturunan yang dinyatakan adalah silsilah yang disepakati oleh ahli sejarah dan ahli hadis. Ya. Ha. Jadi kita ingat sampai ke Fihir tu sudahlah. Ya. Tak payah hafal semualah. Ingat sampai ke Fihir tu. Ya. Ingat sampai ke Fihir tadi. Mana kilap tadi kan?
Hilab anak kepada siapa tadi? Murrah kan? Murrah ya. Murrah bin Ka'ab tadilah. Ya, Murrah bin Ka'ab. Ka'ab bin Lu'ay. Lu'ay bin Ghalib kan? Lu'ay bin Ghalib. Ghalib bin Fihir. Fihir itulah Quraisy. Ya. Yang inilah ada 12 kabilah tu, macam Nabi Yaakob juga ada 12 kabilah. Jadi 12 kabilah inilah semua nanti semua sahabat Nabi tu. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, ya. Apa ni? Abu Ubaidah Al-Jarrah, ya. Semua tu nanti total dia 12. Ya. Itu dia punya cerita sama macam Nabi Yaakob dengan 12 anak dia juga. Ya, Bunyamin, Yusuf, Lawi, apa ni? Syam'un, Rubin, ya. Dia ada 12 juga. Okey, itu selesailah perbincangan tersebut di situ silsilah, ya. Mengenai silsilah keturunan Rasulullah selepas Adnan. Ya, sampai Adnan tu ada lagi. Tapi bagi Ustaz tak payah Adnan lah. Fihir pun cukup. Ya, Fihir pun dah cukup dah. Ya. Riwayat yang menyebut mengenainya adalah tidak sahih. Jadi, lepas pada Adnan sampai pada Nabi Ismail, yang itu ada pertikaian, ada perbincangan. Ya, tu tak payahlah. Cukuplah sampai Fihir. Sampai Fihir tu pun Ustaz dah boleh bagi makan penuh dah. Dah okey dah tu, ya. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manah bin Qusay. Hafal sikit banyak tu dulu. Lepas tu nanti tu. Sebab kalau satu hari nak hafal semua memang tak dapat. Ya. Sebab kita bukan genius. Kita hanya kita smart tapi but not genius. Ya. All of you are smart, ya. But not genius. Jadi smart ni maksudnya dia memang kita kena smart lah, ya. Supaya kita boleh. Jadi sebab kita smart, kita hafal sikit-sikit. Ya. Takkanlah satu hari nak hafal surah Sajdah 30 ayat, tak mampu. Ya. Satu hari satu ayat, 30 hari 30 ayatlah. Ya, itu makna smart tu. Smart study dia panggil. Ya. Ya. Tak ada. Okey, ya. Yeah. Yang Syaibah tadilah. Abdul Muttalib tu gelaran dia. Syaibah tu nama betul dia. Ya, jadi ingatlah Muhammad memang nama betul dia. Abdullah memang nama betul. Abdul Muttalib gelaran, nama dia Syaibah. Ya, nama dia Syaibah. Pergi ke Hashim pula. Hashim pun gelaran juga. Pasal dia suka pecah-pecahkan roti, jangan lupa. Kan dia suka pecah-pecahkan roti, bagi jamaah haji dan umrah makan. Pemecah roti tu lah dipanggil Hashim. Hashim tu maknanya merujuk kepada orang yang suka memecah-mecahkan roti. Roti Arab kan keras. Kita jangan bayangkan macam roti canai ataupun ni yang keras sikit roti tisu lah. Roti tisu dia keras sikit kan sebab dia bulung macam tu. Ya, tapi manis. Ya, roti Arab. Ya, jangan kita bayangkan roti Arab yang tu. Ya, roti tempayan tu kan kita punya apa? Apa dia panggil nan kan? Nan lembut tu kan. Ya, ini roti Arab ni memang keras punya. Ya. Okey, selesai di situ. Keturunan Rasulullah, keturunan yang mulia. Sebagaimana yang kamu lihat, ya, dapat kamu lihat. Datuk, nenek, lelaki dan perempuan baginda adalah orang yang menjaga kesucian diri. Jadi maksudnya tak ada Nabi punya moyang ini yang kita kata anak luar nikah, tak ada. Semua kahwin secara sah. Ya, sebab tu keturunan Nabi, keturunan yang kahwin secara sah. Sebab orang Talis pernah tuduh Nabi Muhammad ni anak luar nikah. Pasal kata mereka, Nabi yang selamat daripada jadi anak luar nikah ada dua saja. Nabi yang selamat daripada tuduhan anak luar nikah, siapa dia? Tak, Ibrahim ada mak bapa. Nabi yang selamat daripada tuduhan anak luar nikah, siapa? Dia tak boleh kena tuduh anak luar nikah, siapa? Ya, Nabi Adam lah dulu. Nabi Adam tu, Nabi Isa tu betul lah kan? Tapi ada power lagi daripada Nabi Isa. Nabi Isa, dia cuma tak ada bapa, tapi dia ada mak. Paling kurang, dia duduk dalam rahim mak dia lah juga. Nabi Adam, satu apa pun tak ada. Ya? Bapa pun tak ada, mak pun tak ada. Ya? Nabi Adam tak ada mak bapa. Jadi, Nabi Adam confirm tidak anak luar nikah. Pasal Allah jadikan dia, ya, macam tu saja. Ya? Kun fayakun. Nabi Isa pun macam tu juga. Maknanya bukan melalui proses perkahwinan mak bapak dia. Ya. Melalui roh yang ditiup oleh Jibril AS ke dalam rahim mak dia. Ya. Itu ada cerita dalam surah Ali Imran lah. Ya. Okey, dan surah Maryam ada cerita dia.
Surah Maryam ya. Ingatlah Surah Maryam tadi. Dia duduk kat mana? Maryam duduk bilik nombor apa? 19. Ya. Ha. Bilik dia sebelah pada bilik Ustaz Toha ya. Ha. Ingatlah. Dia kena main-main macam tu sebenarnya. Ya, kita gurau-gurau mainkan macam tu. Lama-lama dapatlah. Ya. Siapa dua orang yang pergi mencari Ustaz Toha tu? Siapa dia? Dua orang tu. Hud dan Yusuf. Hud datang daripada mana? Daripada selatan Yaman kan. Kalau Nabi apa? Nabi seorang lagi, Nabi Yusuf datang daripada Palestin. Palestin tu duduk dalam wilayah apa? Syam. Negeri Syam. Negeri Syam ada empat tadi kan? Ingatlah GPLS tadi. Jordan, Palestin, Lebanon, Lubnan dan Syria. Sebab banyak orang ingat bila orang sebut Syria, mesti mesti Syam tu Syria. Ya? Yeah? Syam bukan Syria saja. Syam tu empat tadi. Jordan pun Syam juga. Palestin pun Syam. Lubnan pun Syam. Cuma kebetulan Syria tu yang paling besar sekali. Ya, cuba kita tengok kan. Syria tu paling besar. Syria paling besar. Tapi Jordan pun not bad, besar juga. Ya, Palestin dan juga Lubnan. Campur empat-empat ni dapat negeri apa wilayah Syam, ya. Kalau Yaman di selatan ni tempat kaum Jurhum tadilah, kabilah Jurhum. Ya, dan juga